Jambatan Victoria ialah sebuah jambatan besi berusia 124 tahun yang terletak di tengah Perak menghubungkan kedua-dua tebing Sungai Perak. Jambatan Victoria menjadi salah satu lambang pembangunan pada zamannya. Dibuka pada tahun 1900, jambatan tersebut merupakan projek awam terbesar di Tanah Melayu selepas dibuka dan membawa kereta api merentas Sungai Perak selama 100 tahun. Mengapakah kerajaan penjajah British sanggup membelanjakan begitu banyak wang untuk membina sebuah jabatan yang tinggi merentas Sungai Perak? Mari berjalan-jalan di atas jambatan yang penuh bersejarah sambil memahami keperluan akan membina jambatan kereta api sebagai penghubung tanah semenanjung. Selepas Perak Darul Ridwan dijajah oleh British pada tahun 1875, British menggalakkan pembukaan lombong biji timah yang baru bagi memenuhi permintaan biji timah yang tinggi di pasaran global. Walhasil aktiviti pelombongan biji timah kian rancak di Kamunting. Bagaimanapun sungai larut terlalu kecil untuk tongkang-tongkang besar berlayar membawa biji timah dari lombong-lombong ke Port Weld. Oleh itu, bot yang membawa biji timah telah digantikan dengan kereta api. Landasan kereta api yang pertama di Malaysia dibina antara Taiping dan Port Weld hari ini kuala sepetang yang telah dibuka pada 1 Jun 1885 Perak State Railway telah ditubuhkan pada tahun 1885 untuk menghubungkan bandar-bandar, lombong bijetimah dan ladang-ladang getah yang baru dibuka Menjelang tahun 1895 terdapat dua laluan kereta api di Perak antara Port Weld, Kuala Sepetang dan Ulu Sepetang dan antara Teluk Anson, Teluk Intan dan Ipoh Jambatan keluli jenis steel truss sudah cukup untuk merentang sungai yang sempit dan berliku-liku, tetapi tidak pula Sungai Perak yang lebar dan sering dilanda banjir. Sebelum kewujudan kereta api, sungai menjadi penghubung laluan pengangkutan utama antara pekan-pekan dan kampung-kampung. Bandar utama terletak berhampiran dengan sungai. Taiping berhampiran Sungai Larut, Kuala Kangsa dan Teluk Intan di tebing Sungai Perak dan Ipoh berhampiran Sungai Kinta. Pengendalian kereta api telah mengambil alih sungai sebagai cara utama untuk pengangkut barangan dan penumpang. Ladasan kereta api juga telah membuka tanah-tanah baru untuk ladang menanam kopi, ubi kayu dan yang paling lumayan sekali menanam getah Selain getah dan biji timah, terdapat dua barang asasi yang dibawa dengan kereta api sangatlah penting iaitu beras yang diimport dari Siam iaitu Thailand hari ini dibawa dengan kereta api ke selatan dan minyak tanah bersama-sama dengan bahan makanannya lain. Saya ada bercerita mengenai kereta api selatan Thailand di dalam video sebelum ini di mana saya uh, berkelana dari KL ke Bangkok melalui Sungai Golok menaiki kereta api dua hari perjalanan. Jika kalau ingin Menonton video ini, boleh pa tanya ada di atas. Shum. Shum. Landasan kereta api di sebelah pantai barat dibina jauh dari kawasan pantai sebabnya bagi menggalakkan pengeluaran sumber hasil bumi di tanah pedalaman yang baru dibuka. Keutamaan pengeluaran hasil bumi berbanding perindustrian adalah disebabkan oleh kedudukan tanah Melayu sebagai ekonomi pinggiran di dalam empire British menurut teori sistem dunia Wallerstein. Pada mulanya jambatan pontun iaitu jambatan terapung dibina bagi menghubungkan aa, tebing timur dan juga tebing barat Sungai Perak kerana jambatan pontun lebih murah untuk dibina berbanding jambatan yang kekal. Selepas jambatan pontun hanyut selepas banjir pada tahun 1897, keputusan telah dibuat bagi membina sebuah jambatan kekal untuk membolehkan kereta api bergerak dalam segala jenis cuaca panas maupun hujan. Jambatan Kekal telah direka bentuk dengan enam steel truss yang disokong oleh lima tiang batu bata. Pembinaan bermula pada tahun 1897 dengan kos sebanyak RM325,000, projek awam terbesar di Tanah Melayu pada masanya. Di suatu zaman di suatu masa di mana gaji uh, seorang pekerja hanyalah 35 atau 45 sen sehari. Semasa jambatan sedang dalam pembinaan, paras air Sungai Perak naik semasa banjir, maka jambatan dibina 40 kaki atau 12 meter di atas paras normal. Begitulah sebab mengapa jambatan kereta api sangat tinggi untuk mengelakkan jambatan tersebut runtuh apabila air uh, jambatan ditenggelami air waktu masa banjir, air naik. Pembinaan jambatan telah pun siap pada tahun 1900 dan jambatan telah dibuka pada tahun yang sama. Jambatan tersebut dirasmikan oleh Sultan Perak Sultan Idris Bursyidul Azam Shah dan Gubernur Jeneral Negeri-Negeri Melayu Bersekutu Sir Frank Athelstan Swettenham. Jambatan tersebut dinamakan sebagai Jambatan Victoria bersempena Ratu Victoria yang memerintah United Kingdom, segala tanah jajahan dan negara-negara Commonwealth. Ratu Victoria meninggal dunia pada tahun 1901 iaitu hanya setahun selepas jambatan ini dibuka. Pada tahun yang sama 1901, Perak State Railway telah bergabung dengan Jabatan Kereta Api yang lain di Tanah Melayu untuk menjadi Kereta Api Negeri Negeri Melayu Sekutu atau FMSR. FMSR telah berubah nama pada tahun 1948 dan kini dikenali sebagai Kereta Api Tanah Melayu atau KTM. Jambatan Victoria menjadi penghubung penting bukan saja di kedua-dua belah tebing Sungai Perak tetapi merapatkan jurang di antara utara, tengah dan selatan Semenanjung. Jambatan tersebut menjadi jambatan kereta api terpanjang di Tanah Melayu selama 24 tahun sahaja. Pada tahun 1924, jambatan Gilma yang dibina berhampiran Kusial Tanah Merah Kelantan telah dibuka bagi jalan kereta api. Dengan panjang 660 meter, jambatan Gilma menjadi sebahagian daripada laluan pantai timur KTM. Jambatan Gilma yang bersejarah masih digunakan sehingga pada hari ini. Tapi jangan buat photoshoot kat tengah pula. Saya ada bercerita mengenai ekspres trayek timuran dalam video sebelum ini di mana kereta api uh, ekspres sleeper yang terakhir di dalam negara ini juga menjadi satu-satunya kereta api ekspres yang menggunakan jambatan Gilma sebagai sebahagian laluannya. Jadi kalau ingin tahu mengapa, pautannya ada di sebelah atas. Shum. Kereta api yang melalui jambatan Victoria membawa segala macam jenis penumpang dan pelbagai jenis barangan. Pada tahun 1905, FMSR telah membawa 1,193,710 guli beras 294,024 jongkong timah 1,332,991 guni biji timah 598,749 tin minyak tanah dan 68,182 ekor babi sekarang babi tidak lagi berada di atas landasan kereta api tetapi berada di atas jalan raya mencalah masuk lorong tak bagi signal. Kereta api begitu menguntungkan kerana kereta api menjadi pilihan bagi perjalanan lebih daripada 20 batu atau 32 km dan membawa barangan yang terlalu berat bagi kereta lembu dan terlalu banyak bagi lori. Oleh kerana jumlah kereta masih sedikit pada awal abad ke-20 maka Jambatan Victoria menjadi salah satu infrastruktur paling kritikal yang pernah dimiliki oleh Tanah Melayu. Jambatan tersebut musnah Semasa Perang Dunia Kedua, apabila jambatan dimusnahkan pada tahun 1941 oleh tentera British yang berundur bagi menghalang kemaraan tentera Jepun ke seluruh Tanah Melayu. Jambatan tersebut telah dibaiki oleh buruh tempatan di bawah perintah Jepun dengan gaji sebanyak hanya 55 sen sehari. Memandangkan kereta api menjadi mod pilihan bagi perjalanan jarak jauh pada awal dan pertengahan abad ke-20, bayangkanlah berapa ramai orang ternama melalui jambatan ini dalam perjalanan ke destinasi mereka. Selepas Tanah Melayu mencapai kemerdekaan pada tahun 1957, Jambatan Victoria kekal digunakan selama 43 tahun lagi. Seiring masa dan kemajuan, jambatan Victoria mulai usang dan tidak lagi sesuai untuk kereta api yang lebih moden. Maka, jambatan baru diperlukan bagi menggantikan jambatan Victoria. Mengapa jambatan Victoria tidak lagi digunakan? Satu, jambatan lama tidak lagi sesuai dan selamat untuk kereta api kargo yang lebih berat. Gerabak pukal yang lebih besar dan pengkontenaan menyebabkan gerabak kini lebih berat daripada gerabak pada awal abad ke-20. Dua, landasan tunggal di Jambatan Victoria mengehad kekerapan kereta api dan kelajuan operasi maksimum kereta api sebabnya Uf. Tiga, jambatan tersebut mulai usang kerana ribet dan alas landasan kayu yang sukar atau terlalu mahal untuk diganti Oleh itu, sebuah jambatan kereta api konkrit yang baru dibina bersebelahan Jambatan Victoria dan dibuka pada tahun 2001 Jambatan konkrit membolehkan elektrifikasi pembinaan landasan kereta api berkembar dan muatan kargo yang lebih berat sambil membolehkan kereta api berentas Sungai Perak dengan kelajuan operasi maksimum 140 km sejam. Bagaimanapun, jambatan uh, Victoria pernah terbiar kerana jambatan lama tidak lagi digunakan untuk membawa kereta api menyeberang Sungai Perak. Antara tahun 2014 hingga 2015, Jambatan Victoria telah dipulihara dan dibuka kepada pejalan kaki selepas pemasangan ciri-ciri keselamatan seperti pagar dan jaring. Hari ini, Jambatan Victoria menjadi tarikan pelacongan di Enggor tetapi masih digunakan oleh penduduk tempatan sama ada berjalan kaki atau menaiki motosikal. Dan tidak seperti berjalan kaki di atas jambatan konkrit yang lebih kukuh, Jambatan Victoria sedikit bergoyang kerana jambatan dibina menggunakan keluli dan lenturan mengurangkan renggangan keluli. Semestinya ada yang teruja apabila ada kereta api yang menghampiri jambatan baru. Jika anda ingin melawat jambatan Victoria, jambatan ini terletak di Enggok atau Karai, kira-kira terletak 10km timur laut Kuala Kangsar. Bandar yang terdekat ialah Kuala Kangsar iaitu bandar di Raja Perak di mana terdapat stesen kereta api dan stesen bas. Dengan kenderaan persendirian ikut laluan persekutuan satu dan memandu ke Pekan Enggor. Setakat pada Ogos 2024, jalan utama telah ditutup kerana tanah runtuh dan jalan alternatif ke Jambatan Victoria adalah melalui jalan ke Kampung Loh. Terima kasih banyak kerana menonton. Saya harap anda belajar sesuatu yang baru tentang Jambatan Victoria dan legasinya sebagai jambatan kereta api keluli kedua terpanjang di negara ini. Terima kasih sekali lagi kerana menonton dan jumpa lagi dalam video akan datang.